One. Airplane. One. Two. Apple. Two. Three. Lollipop. Three. Four. Doll. Four. Five. Cap. Five. Six. Bat. Six. Seven. Car. Seven. Eight. Fish. Eight. Nine. Drum. Nine. Ten. Kite. Ten. 11. Leaves. 11. 12. Ice cream. 12. 13. Balloon. 13. 14. Pencil. 14. 15. Flag. 15. 16. Duck. 16. 17. Candle. 17. 18. Flowers. 18. 19. Ball. 19. 20. Star. 20.